Beliau lebih dikenali sebagai Bob, sudah berkahwin dan mempunyai seorang anak yang berusia 9 tahun. Beliau telah terlibat dengan salah laku jenayah pada usia remaja, namun sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya jatuh ke tanah cua. Beliau dikenakan penjara di bawah kes memiliki senjata, melepaskan tembakan dan juga saman berkumpulan ke atas dirinya selama 5 tahun. Kau masuk penjara kes senjata api. Memiliki senjata api, melepaskan tembakan, samun. Perasaan pertama memang sedih, gugup, macam-macam lah. Kenangan manis apabila kita dah lama duduk, kita dah jadi macam saudara. Sampaikan rasa macam sedih lah untuk nak berpisah tu. Walaupun gembira tapi sedih tu ada. Kenangan pahit, jadi orang baru lah. Jadi orang baru dengan macam-macam kerja, nak bawa ton taik lah apa semua dekat dalam tu. Pada masa 5 tahun di penjara, beliau juga dipindahkan ke pusat koreksional kerana semasa penangkapan tersebut, polis menjumpai sepeket dadah di dalam kenderaan tersebut. Setelah dibebaskan, beliau membuat kerja sambilan dengan mengambil upah rubahan bumi, iaitu florist. Kejayaan yang dapat baca Quran habislah. Dekat dalam penjara ni 2-3 kali boleh habis Quran. Kalau dekat luar ni nak baca ni pun sekali pun orang tua paksa lah. Nak habis sekali. Penerimaan keluarga tu okey, tapi penerimaan masyarakat ni memang susah sikit lah. And apabila kita nak dekat pun, dia orang pun dah mula pandangan dia orang tu. Sebab kita ni pernah ada rekod kan. Nasihat pada rakan-rakan, ada peluang berubah lah. And ada masa untuk kita lagi berubah, kita berubah. Harapan beliau adalah supaya masyarakat di luar sana terus memberi sokongan kepada beliau dan dapat memberi peluang kedua kepada diri beliau dan mereka-mereka ini untuk terus kekal berubah. Rabbin Kuni ni satu benda yang bagus untuk beri penerangan pada masyarakat. Sebenarnya orang macam bekas banduan ni masih lagi ada peluang sebab dia tak ada teruk lah, tak ada jahat sangat lah. Mungkin pernah tersilap, tersalah.